Dah menua lagi, meh. Tak boleh, kau tak boleh cabut. Kau siapa nak lawan aku? Ibarat macam tu lah. Haa, ibarat macam tu lah, eh. Kau siapa nak lawan aku? Ibarat bulu kau ni, meh, dia tak boleh nak belagak, meh. Nak bawa anjar lah anak ke bawa abis jam? Tak mahu anjar lah anak ni tak ada function daripada tadi. Tak ibu tu pergi masuk trap. Kau nak ambil STK tu ke yang tarik tu? Eh puki abis jam kat bawah. Abis jam memang kat bawah. Tak bawa pergi kat lancar lah anak. Nah, lancar lah anak ambil dia bawa. Sebab dia ada benda tarik kan. Siapa dekat lah. Dan. Ya, pastikan dia tak masuk trap lah. Haa, tu lah tu. Dia kena pasti tu lah tu. Kalau Abeja aku yakin. Sebab Abeja tak kena buat bodoh. Come here. Nampak dia yang tak jampak lah. Tiba-tiba dia melesok sopan ke depan. Eh, babi dia tu. Hai, hai.
Nanti dah buat ni sebuah accident. Medik ya. Bodoh dah cuma tu. Jangan lupa ajak Amir. Amir tu dah lama tak puas dengan Ryozu tu. Kau depan dua Amir lagi aku tak puas hati. Dia takut tiket. Dia ingat aku kau suami dia. Rajang! Rajang! Bawa Rajang! Dia berasa Rajang tu. Dia cek gamprek leh. Tak apa je, sebab kita cek lagi kan. Oh, okey. Tak ganti, tak ganti. Tak ganti, tak ganti. Tak ganti. Babi ni. Eh, babi. Ini babi. Wuih, nyawa. Mampus ke babi. Meh, buat rutin biasa kau meh. Ritual biasa kau nanti lagi. Okay. Itu kau selalu pemenang kau buat apa? Buat apa? Ritual kau aku lupa. Ya, ritual kau selalu kau buat. Squat. Besar kebuntut. Itu
tujuh untuk tadi. Dah sah orang ni. Oh tengah buat ritual ni. Babi macam buat squat tu. Patut buntut dia jadi makin tongkit. Macam mana boleh kait ikan babi? Benda boleh berkait ikan.